Assalamualaikum. Hari ni 24 bulan. Okey. Besok 25 bulan ada maraton di Melaka. Sekarang dengan kurang training ni, nak ambil kawan-kawan yang sama-sama dekat Melaka Maraton. Melaka Maraton, maraton yang ke-92. Okey. Aduh. Man. Macam mana? Macam mana? Rendah lah. Itu apa? 5 selamat. Melaka Maraton ha. Skoran 5.5 tanpa training juga. Ini Melaka. Melaka nak improve ke, nak maintain ke? Kita okey. By heart. kita tunggu lagi seorang, kita ambil Amirul pula. Okey. Kita tunggu lah. Kita jangan tahu. Tapi ni kita berdua ni tambah trading ni. Okey. Mampus lah. Okey. Kita ambil seorang lagi. Tim Pucong. Amirul pula lepas ni. Seorang lagi kawan kita. Ini... Assalamualaikum. Hello. Ada. Like you surprising ya. Seorang lagi ni kawan kita Mirul. Lepas ni kita akan Hasan. Ambil Hasan. Sambung. Sambung kita punya cerita tadi. Kenapa? Dengan tak ada training. Dengan ada bit pun kita akan beli bit. Walk in bit. So memang, tapi cubalah. Cuba untuk Subuh di finishing line. Start pukul 2, habis pukul sebelum pukul 7, 6.30 ke. 6.30 tu macam berat je kita ni. 4 jam setengah. Tapi cabaran. Okay, kita tengok apa kata Hasan pula. Seorang lagi kawan kita sampai. Hasan. Apa target kita? Melaka. Aku target Miru belanja. Okey. Bagus. Okey. Lepas ni kita ambil Aziz pula. Okey. Hari ni lari, saya bawa ni. Tengok seorang lagi kita tu ambil ni. Aziz. Salam dulu. Hui, dah finisher dah. Melaka. Full house. Finisher dah. Belakang tu boleh. Tak break sekejap. Dekat R&R Seremban sebelum sampai ke Melaka. VCT dah buka dah. Top. Awal lah. VCT dah buka registration dah. Dah baru buka. Libet ni. Libet ni nak kena tanda. Untuk tanda kami dah buka. Dengan satu kan? Itu super. Okey. Kita orang dah sampai di Race Collection. So kita tengok. Kita ambil beep dulu. Geng-geng yang walk-in late register. Ni geng-geng dia. Ni geng-geng. Dekat Melaka Maraton ni boleh late register, walk-in register. Macam ni lah kawan-kawan saya. Orang suruh ambil beep, dia baru nak register. Aduh. Bagus, semangat macam ni yang kita nak. Maratoner. Hari ni baru betul-betul maratoner. Aduh. Tapi ini contoh-contohnya. Jangan pakai bi haram. Ini jangan pakai bi haram. Ini beli dekat marketplace. Marketplace okey lah, boleh tukar bi. Jangan pakai bi orang.
So betul tak? Kita tak elok beli bi orang ni. Bahaya. Tak gentle lah. Bayar lebih tapi nama sendiri. Nama sendiri. Bayar lebih tak apa eh. Tapi nama sendiri lah. Maraton yang keberapa ni? Entahlah, tak ingat lah. Oh, tak ingat. Okay. Okay, kali ni dekat apa? This collection. Oh, baju cantik hari ni. Ini dik. Cantik. Special number. X series. X series ya. Cantik ya. 7114. Tapi macam JDT pun je juga. Eh, Belaka memang lah. Biru merah tapi. Kalau orang tengok. Huh? Okay. Macam biasa N8. So apa yang tersangkut tu? Mana? Nampak kita punya pemimpin Ali Rostam pun dah sampai. Makan dulu. Inilah makanan kita orang dekat Melaka Marathon. Makan dulu eh. Makan dulu. Pagi di Melaka. Dah siap. Oh. Kita tengok lagi berapa jam kena hari ni. Wow. Cuaca macam nak hujan. Dah hujan. Okay. Ha. Kena cap mana ya? Kena bawa cap. Kena bawa cap. Ada cermata, pakai cermata. Tapi cermata gelap lah. Cermata kuning. Okay. Member solat dulu. Sebelum flat off. Tak masuk oksigen ke otak. Okay. Kita tengok okay lah, lari dekat. Nanti kan lepas 10-15 buang. Play off lah. Macam mana keadaan dia? Okay. Kita warm up dulu. Untuk menuju ke starting line. Gula Aziz. Partner. Kena kerjasama. Partner, bantu. Strategi. Amirul. Oh, tak boleh lalu ah. Boleh ada beat ke dia. Mama. So. Tu. Mana? Okey. Cantik. Ini boleh selfie. Hujan lah. Ribut tak? Lambat. Ribut tak? Kalau pindah halus-halus tu. Malam ribut kan? Haa? Kalau anak adik dia akan hujan halus. Eh, jangan bang. Jauh-jauh kami datang bang. Jauh. Okey. Terima kasih. Wah, meriah. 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 Macam biasa.
rasa dua. Macam skoran juga 5-0. Kena besar kita kan, sama. Kali ni pakai guna 4 besar, 4-5-5. 4-5-5 ya. 4-5-5, 4-5-0. 4-5 to slow down. Okay. So dekat sini lah. Oi, kita minta tolong orang gambar. Okay. Setengah jam sebelum Melaka Marathon. Sekali. Okay. Dengan wheelchair runner. Sampai 7 km bersama dengan pace 4. Okay, 7 km 39 minit. So kita sambung, kita akan buat video 7 km 7 km 7 kali 6, 42. So 7 kali lagi 5 kali. Okay. Kampung Desa Baru. Terima kasih. Okay. Kita dekat bandar bersejarah. Go bang, you can do it. Go. Thank you. Jam 20 untuk 14 kilo. Satu jam 20, satu jam 19, satu jam 20, 14 kilo. Set nombor 2, kita tadi 7 kali 6, sekarang lagi 4 set ke finishing line. Okay, next 7 km 21. Woohoo. 20 km, 1 jam 55. Okay,
kita sambung sekali lagi how kita dapat berapa. Okey. 21 km. Ngam-ngam 2 jam. Okey. Ngam-ngam 2 jam. So kita ada lagi second half. 3 set dah siap. Lepas ni cari set nombor balik semula. 4, 5, 6. Dan lepas ni kilometer 28. Sekarang dekat Kelabang untuk buat U-turn. Okay, kita tunggu di kilometer 28. Okay, dah masuk set yang keempat. 7x4 28, 2 jam 52. So next kita pergi set yang kelima. 35 kilometer. So dah nak bermula, inilah maraton selepas 30 kilometer. Oh, Datuk Wira Gan Bon Yu, world champion bodybuilder from Melaka. Ah, 30 kilometer. Oh, lambat. 3 jam 6 minit. So maybe dia anggarkan 4 jam suku ke 4 jam setengah akan habis ke finishing line. Ada lagi 12, tapi kita pergi apa-apa hal pun kita cari dulu set nombor 5. 35 kilometer dan bermulalah maraton. Di sini kaki dah mula keras lah, paha kiri. So kita layankan je. Wah, dah sampai set yang terakhir. Ada 7 kilometer. 3 jam 43. So lebih kurang 4 jam suku, 4 jam 20. Kita akan tamat. Okay, set terakhir. Nampaknya lepas ni kena naik bukit sikit di ujung sana tu. Okay, kita sambung di finishing line. Lagi tahun depan. Kita tengok
Okay, semayang dulu. Kita semayang dulu. Kita cari surau. Hadiah kemenangan. Kita makan dekat nasi kari kambing Hyderabad. Menarik. Mana duduk?